Assalamualaikum. Hari ni saya nak share cara nak buat list shopping supaya senang suami nak shopping kan. Mula-mula pergi dekat Play Store. Play Store install Keep Notes ni. Kalau kita pergi dekat Play Store, install Google Keep. Okay, bila kita dah install Google Keep ni, gambar yang macam gambar lampu ni, okay. Then bila kita buka tu, cara nak buat list, tengok ni, saya dah buat list panjang untuk apa, untuk suami saya beli. So tekan tambah dekat bawah ni, tambah kat bawah belah kanan. So tajuk lah list barang. Okay, kemudian buat je, tekan tambah yang belah kiri dekat bawah ni untuk list. Cari, ambil yang tick box. Ni list lah. So nak beli apa? Beras, apa lagi? Telur, ayam, tulis lah nak berapa, nak berapa ekor ke, nak berapa banyak ke. Beras, telur, ayam, biskut. Okey. So, apa yang bagusnya bila kita dah buat list panjang-panjang ni, kemudian contoh suami dah beli, bila dia dah beli, suruh tick je. Dah beli, tick. Bila apa yang dah beli, kita tahulah. Nampak dia dah potong. Contoh kita tersalah tekan. So, tekan balik yang dekat bawah ni, tekan balik yang right tu. So, dia akan ke atas balik lah. So, senang untuk list. Kemudian, okay. Kemudian, selain daripada tu, contoh kita takut, suami kita tak tahu nak beli barang apa kan. So, nak tambah gambar. So, tekan je tambah kat bawah kotak ni, tambah kat choose image. Choose image, kan kita cari siap-siap gambar online tu. Kemudian tekan, cari je lah picture yang mana yang baru. Cari je gambar yang mana. Contoh ni beras, pilih je. Mula kita cari gambar, pet selalu lelaki tak tahu kan. Open. Okay, so barang dah ada dah gambar dekat sini. So kita boleh buat list, lepas tu boleh letak gambar. Kemudian yang bagusnya kita boleh share. Supaya okey. Kita boleh share. So tekan je dekat 3 titik ni kat bawah, bawah kanan 3 titik ni, tekan kita boleh send ataupun kita letak collaborator ni. Kita letak collaborator ni supaya dekat handset suami kita pun dia pun kena install benda ni, kemudian kita masukkan email dia, apa email dia. Okey, contoh okey. Ni email. So tekan je save. Okay, so dekat suami pun bila dia buka, dia akan dapat lah. Bila dia dah install, dia buka, dia akan dapat list ni. So kalau kita terlupa nak tambah list, tambah je macam biasa, automatic update dekat handset dia. Kalau gambar pun sama, automatic update dekat handset dia. So senang nak buat begini je. Thank you.